Sekarang ni kita nak main dari game Tower of Colors. Jom. RM4 nanti bawa saya habis. Okey. Jangan kangkang. Okey. Okey. Let's go guys. Dah warna hijau dah. Siapa ni? Apa hadiah ni? Mati pula guys. Lah, kena start balik. Tak boleh. Mati. Apa hal? Kami saja je. Muka jatuh-jatuh apa pun. Sini kena hati-hati. Sebab tengah tu saya nak bagi dekat tengah. Jadi jangan terkena hitam tu. Hitam. Oh. Okey. Allah. Terkejut tadi. Mana boleh kill audience? Ni banyak orang ni. Kill audience je. Kostum avatar. Lalu kat tengah. Yes, yes. Okey, tadi kami jatuh dekat warna putih tu. Kena super sedia. Cepat. Ini kena hati-hati sebab now. Nasib baik saya pakai kuning, ke? Alamak, jangan kangkang. Jangan kangkang. Okey, let's go sebab kami laju, jalan dia laju. Macam mana korang balik ke depan? Cepat! Let's go! Apa hal? Kami nak... Cepat! Saya dah sampai ke sini. Tadi... Alamak, ada orang mati! Apa kita nak buat lezu-lezu ni? Lezu kena hati-hati, ya? Okey! Kita dah sampai ke keras. Okey. Senang. Let's go guys. Kami nak menang.
Senang. Let's go. Semua ke bawah. Oh, dia kena 10 kali. Kalau mana tower ni, dia tower di sikit je. Squish. Sini kena hati-hati. Hati-hati. Okey, senang. Sini kena hati-hati. Aduh, merah. Senang. Hati-hati. Senang guys. Weh. Sini. Pastu mana? Weh. Weh apa ni? Naik je kot. Berapa hal ni? Jom ke. Allah! Susah dia macam tu. Tapi nak dukung mana? Macam mana merah dari sini guys? Apaan? Susahlah. Susah. Lupa toilet sesat. Okay.